Hello, Assalamualaikum semua. Apa khabar? Alhamdulillah. Assalamualaikum. Semua dengan saya ke hari ini? Semua nampak jelas? Okey. Saya saya hari ini live di PUJP. Assalamualaikum semua. Okey, saya mungkin nak mula sekarang ni. First kali saya nak ucapkan terima kasih kepada PUJB, Perbadanan Usahawan Johor, Kerajaan Negeri Johor, kerana sudi menjemput saya hari ini untuk sama-sama saya kongsikan saya punya pengalaman, saya punya perjalanan sebagai seorang usahawan dengan you all semua di PUJB, follower PUJB. Okey, untuk malam ni saya ambil masa, sekarang kita pada pukul 9, lebih kurang 9.40 malam, dan mungkin lebih kurang 45 minit, 1 jam kita akan cuba live bersama. Okey, jadi topik hari ini bersama PUJB. Terima kasih juga pada Encik Azizi, Encik Azizi yang uruskan kita punya live malam ni di page PUJB. Pada kawan-kawan semua di follower PUJB, mungkin you all boleh share sama-sama lah, kita sharekan benda-benda yang baik ni, benda share ni. Kalau saya ada benda yang mungkin saya nak share, saya akan kongsikan dengan ni lah, dengan yang baik. Okey, topik hari ini juara kampung versus juara dunia. Okey, sebelum saya kenalkan diri saya nak topik ni hari ni yang saya diberikan, yang saya cadangkanlah dekat PJB. Cik Aziz kata apa topik nak bagi, jadi saya pun main petik je lah. Saya main petik juara kampung versus juara dunia. Okey, juara kampung versus juara dunia. Okey, apa yang tuan-tuan dan puan-puan faham berkenaan dengan juara kampung versus juara dunia? Jadi ini just gambaran je lah. Okay, just gambaran. Pada tahun 2019, JDT memenangi Piala Malaysia. JDT memenangi Piala Malaysia. Ni pada tahun 2018 tak salah saya. Perancis memenangi FIFA World Cup. Okay, maksudnya JDT juara Malaysia dan JDT sendiri juara AFC Cup. Juara Asia. Perancis dia juara dunia. Untuk memastikan kita berada di juara Malaysia dan juga juara dunia, dia mesti ada peringkat di mana pemain bola sepak tu berkemungkinan besar dia adalah juara peringkat sekolah. Betul tak? Jadi sebagai seorang usahawan ni, untuk pasti kita nak juara kampung ke, juara Malaysia ke, juara dunia ke, kita mesti bermula dengan small step. Kita bermula dengan kecil je. Orang tak kenal kita pun. Orang tak tahu pun kita siapa. Orang tak tahu pun kita punya skill, kita punya bisnes apa. Jadi jangan terlalu gopoh gapah kalau you all semua ada bisnes, semua orang nak jadi usahawan. Jadi topik hari ini sebenarnya saya mau nak share kepada semua yang tengah live ni, iaitu juara apa persediaan untuk memastikan kita punya perjalanan tu mencapai apa yang kita nak. Adakah kita menjadi juara kampung ataupun kita nak menjadi juara dunia. Untuk menjadi juara sekali apa pun, dia mesti kena buat latihan yang kuat. You all mesti kena ada satu matlamat, you all mesti kena ada satu usaha. Jadi apa persediaan? Paling penting sebenarnya apa dia punya persediaan. Jadi persoalannya, sama ada anda nak juara dunia ke atau juara kampung ke, persoalannya adalah adakah anda ready? Apa persediaan yang kita ada? Okey, apa yang kita ada sekarang ni? Apa yang you all semua ada? You all nak start business, you all ada idea. Jadi macam mana nak start? So itu adalah
soalan yang paling popular kepada usahawan-usahawan baru. Bila dia dah buat bisnes je, apa sebenarnya nak kena start? Jadi apa yang saya sharekan ni, bukannya saya nak kata saya ni sebenarnya dah sukses lah, saya dah buat bisnes besar-besar. Bukan, saya share ni, PUJB invite saya. Jadi saya nak share dalam masa 1 jam ni, saya share, mungkin you all nak ambil nota ke apa, saya share benda apa yang saya dah buat. Saya share apa yang saya dah buat, saya share apa cabaran, apa tip yang saya faham, yang saya nak kongsikan live pada malam ni. Sebelum tu, tadi kita dah tahu topik berkenaan dengan juara kampung, juara dunia. Sediakah anda yang dibawakan oleh saya sendiri, iaitu Arif Tukiman. Saya memang anak jati Johor. Saya memang orang Johor Baru. Tapi sekarang ni, hari ni saya berada di Putrajaya. Esok insya-Allah saya ke Johor Baru. Saya balik nak jumpa mak abah saya di rumah. ariftukiman.com ni saya punya website basically. Kalau you all nak tahu berkenaan saya punya personal background, you all boleh ke ariftukiman.com. Facebook saya Arif Tukiman, Twitter saya Arif Tukiman, LinkedIn saya pun Arif Tukiman, dan basically itu adalah saya punya link website bisnes saya, antaranya Coolcode.my. Coolcode ni saya punya software house company. Saya ada team untuk develop website, develop mobile app, game dan sebagainya. Runcup is saya punya one of the product yang saya develop bersama saya punya partner Amir Fazwan dan juga Fikri. Pada tahun 2017 hingga hari ini. Okay, jadi saya akan sharekan perjalanan saya dan yang berkait rapat dengan topik kita hari ini, iaitu sama ada juara dunia atau juara kampung ke juara apa sekalipun, adalah step by step ataupun persediaan yang saya nampak, yang saya sendiri nampak benda apa yang sebenarnya kita kena ready. Okay. Untuk ceritakan, saya mungkin dalam masa 5-10 minit ni saya nak mau ceritakan saya punya 5 minit lah saya punya background. Pada tahun saya ingat masa saya darjah 3, 4, 5 sampailah sekolah menengah, basically ayah saya menjual cakwe. Saya sebenarnya adalah anak penjual cakwe. Saya tolong ayah saya jual cakwe dan bawang pisang dekat deretan parking jalan Peling Mall. Kalau semua tahu, semua rakyat Johor mungkin tahu Peling Mall, area Johor Baru mungkin dia tahu Peling Mall. Jadi saya memang dibesarkan di kampung Tuah Jaya, Kampung Pasir, lepas tu pindah Teluk Sedang, dan tolong ayah saya jual, saya dengan saya punya abang, akak saya, memang kami semua adik-beradik tolong ayah saya jual cakwe dan juga jual bawang pisang. Kemudian masa saya SPM, habis saja saya SPM, saya basically tolong abang saya jual burger. Saya tentu tolong bungkus, kemudian abang saya serahkan sepenuhnya untuk saya jaga gerai burger. Sebenarnya saya start niaga burger dengan ayah saya masa PMR dekat rumah, dekat Taman Seputra. Kemudian saya tolong abang saya jual burger dekat Taman Situpika depan 7-Eleven. Saya ingat lagi. Kemudian dia serahkan saya sepenuhnya untuk handle. Jadi saya invite saya punya member masa habis sekolah tu, okey, jom tolong saya jual burger. Tapi saya memang masak burger. Saya bukan dah power sangat, tapi memang boleh masak burger lah. Dulu pun memang masa cakwe pun memang boleh potong cakwe. Okay, ini gambar ni ilustrasi je lah. Saya sekolah kat Taman Peling. Saya sekolah dekat SMK Sepeling, kemudian SPM saya dekat EC, English College, MSAB, dan saya degree Computer Science dekat UTM, dan Master in Computer Science pun di UTM. Basically saya habis betul-betul belajar 2014 lah, 2014 degree dan 2016 saya punya Master. Nak ikutkan saya punya pengalaman, mungkin kalau siapa yang tertanya apa pengalaman Encik Arif ni sebelum masuk bisnes. Terus terang saya nak cakap, saya tiada pengalaman bekerja. Saya tiada pengalaman bekerja di mana-mana company.
kecuali internship. Saya pernah internship dekat satu company ni. Nama dia Trautertech dekat Bangi. Okay, jadi saya tak ada pengalaman kerja mana-mana company. Tapi mungkin dari ramai yang tanya saya tak ada pengalaman apa-apa, macam mana tiba-tiba habis belajar terus buat bisnes. Jadi saya akan sharekan. Saya buat saya punya first business semasa saya study di UiTM. Alright. Soalan antara soalan popular. Okay, mungkin ada dalam live kita hari ini di page PUJB, usahawan Johor muda hari ini, bila nak start bisnes, berapa modal? Harap banyak tanya, berapa modal kau buat bisnes kukut ni, buat bisnes rangkak ni? Apa modal kau? Berapa modal? Jadi, adakah modal tu menjadi kita punya benchmark? Bukan benchmark lah, macam persediaan utama. Adakah modal? Adakah modal? Cuba komenkan. Adakah modal? Right? Jadi saya rasa, bukan rasa lah. Sebenarnya modal ni dia boleh jadi nombor 10. Kan? Dia paling penting sebenarnya dia kena tenang, dia kena positif, dia kena fikir, duduk. Maksudnya banyak yang saya jumpa ni, dia terlalu excited, dia gopoh-gopah, kan? Jom buat ni. Tapi bila dia nak buat something tu, tanpa strategi tu, itu yang menyebabkan dia tak tahu dia punya produk tu ke mana. Jadi sebenarnya saya rasa paling first kali, relax dulu, tenang, cool, tengok apa peluang, tengok idea apa. Jadi sebenarnya dalam konsep tenang yang saya cuba nak sampaikan ni adalah kita punya mindset, which is kita kena stay positif. Sebab dalam musim COVID-19 ni kan, COVID-19, pandemik, macam-macam jenis virus dah sekarang ni, kita punya ujian yang Allah berikan kepada kita hari ini. Jadi dengan adanya kekuatan minda, semua ini bukan kelas Dr. Azizan ke apa jadi memang benda ni is bagi saya basic fundamental. Stay positif. Di mana if you stay positif, you boleh adapt any situation. Sebab you dalam keadaan yang positif dan you keadaan bersedia dengan solution yang you ada. Maksudnya you akan fikir, bila ada problem ni, you tak jadikan problem tu sebagai satu benda untuk dikomplainkan. Problem sebagai usahawan, sebagai entrepreneur, you ambil problem tu sebagai apa benda solution yang aku kena provide. Jadi sebenarnya musim COVID-19 ni sebenarnya satu peluang pada setengah-setengah segmen bisnes. Okay, jadi bila you positif, you dapat adapt. Dia tengok tu, gambar saya sharekan tu. A change in the way of life that allows people to survive in a particular environment. Okay. Saya nak ambil saya punya iPad je. Okay. Jadi if kita nak start business ni, basically basic fundamental yang saya nampak adalah kita kena positif. Keduanya, okay, untuk dalam masa 15 minit ni saya nak sharekan step persediaan dia. Kemudian saya akan sharekan a little bit the story yang berkait dengan saya. Okay, jadi SWOT analysis. Mungkin first time dengar apa tu SWOT analysis. Basically strength, weakness, opportunities and threats. Listkan apakah kekuatan. Apa you punya kekuatan? Dah ada idea bisnes ni. Nak start ni, nak jadi juara kampung ni, atau nak jadi juara dunia ni. Listkan apa you punya kekuatan. Listkan juga apa you punya kelemahan. Listkan juga daripada idea you, apa dia punya peluang dan apa cabaran. Apa kompetitor apa yang ada kat dalam market yang menjadi pencabar you. Jadi you fikir apa you punya competitive advantage. Alright, listkan. Contohnya you nak buat business agency design something lah. Jadi kekuatan you sendiri boleh design. You sendiri seorang yang sangat kreatif. Tapi kelemahan, you tak ada seorang yang boleh buat operasi. You tak tahu SOP, contoh kelemahan. Peluang you nampak sekarang ni bila kata COVID-19 ni semua orang nak buat online, bila nak online nak ada design. Nak design cantik kat Facebook, nak buat design macam-macam. Jadi
orang perlu hire you, orang perlu ambil servis you sebagai agensi design. Macam tu kan. Jadi cabaran. Dia sebut cabaran, okey. Agensi design printing ni memang meluas kat Malaysia ni. Jadi apa keunikan you? Jadi apa? Jadi dengan faham benda ni, very basic ni, jadi you boleh structure kan you punya strategi. Alright. Ini SWOT analysis. You kena tahu you punya strength, weaknesses, opportunities and threats. Basically ini bukan saja boleh diaplikasikan untuk you punya business. Basically untuk SWOT analysis ni sebenarnya boleh diguna pakai untuk kehidupan seharian. Sebenarnya dalam kehidupan seharian ni kalau kita nak improve diri kita ni, sebenarnya kalau kita faham SWOT analysis ni, basically dia membantulah. Kemudian you dah ada idea, you punya mindset dah tenang, positif. Kemudian you dah rangkakan you punya idea tu dalam bentuk SWOT analysis. Dan paling penting sebenarnya ada orang kata saya tak perlu team, saya boleh gerak sendiri. Itu saya panggil sebagai solopreneur. Dia boleh gerak seorang. Tapi bila gerak seorang, basically you punya grow mungkin mungkin kebanyakan memang stagnan lah. Dia macam you nak grow ni you tak ada seorang. You nak grow ni you kena ada team, you kena ada partner, you kena ada network. Jadi untuk awal ni at least you kena ada 3 orang. Contohnya dia ada team, you partner you 3 orang ni ada vision yang sama. Bila ada team, ada passion, ada vision, insya-Allah idea you boleh aplikasikan dia punya idea tu dah bentuk realiti. Sebab you ada team. Bila ada team, you punya execution lebih cepat. You punya growth strategi lebih cepat. Kalau you tak ada team, you seorang je, you lah yang jaga admin, you lah yang jawab call customer, you lah yang jumpa klien, you lah yang buat strategi, you lah buat marketing, you akan stuck. You akan benar. You akan sampai satu masa you nampak malas nak buat bisnes. You pun start lah pergi kerja mana-mana kan. Jadi you kena ada team. Ini saya punya team. Habis saya belajar, banyak junior saya ambil intern dengan saya punya company. Masa saya habis belajar kat UTM pada tahun 2014 tu, saya terus form saya punya company, full code, dan saya ada team. Semua muda-muda. Tentu kita buat game, kita buat mobile app, kita buat website untuk klien-klien kita. Alright. Jadi tadi tu 3 benda. Dia dah set dia punya mindset yang bagus, dia dah ada dia punya rangka SWOT analysis tu, kemudian dia dah ada 3 tadi apa? Dia ada team. Alright. Saya rasa benda-benda saya share ni sebenarnya basic fundamental. Guys, dia mungkin ada yang dah faham dan mungkin ada yang mungkin ada yang baru dapat tahu poin-poin yang saya sharekan. Kemudian brand. Kenapa saya cakap brand? Kenapa hari ini adalah dunia branding? Siapa pakai iPhone? Siapa pakai Android? Banyak yang beli Apple sebab dia tahu brand Apple tu kuat. Pakai kasut Nike dengan kasut mungkin Asadi ya, contoh Asadi ada kasut tak tahu apa dia sandal kan, pakai sandal. Asadi dengan sandal Nike. Asadi itu pun saya branded juga. Apa yang brand logo sama je. So basically orang ready to pay more kan, user ready to pay more sebab dia ada perasaan yang dia kan bangga, dia macam aku pakai benda yang branded kan. Dia sebut pasal branding, benda apa. Jadi dunia hari ni ada dunia branding. Jadi macam mana kita punya idea tu untuk pastikan brand tu, idea kita tu, nama produk kita orang kenal. Sekarang ni adalah dunia online, jadi saya tulis itu online kan brand anda. Bila kata online kan brand anda, online kan tu dalam segmen apa? So sekarang ni banyak. You ada Facebook, even PUJB. PUJB ada follower lebih kurang 30 lebih ribu. Kan? Jadi you kena ada sekali basic social media, you dah mungkin kena readykan you punya LinkedIn,
kan, personal brand. You mungkin kalau buat bisnes apa-apa sekarang ni dah kena ada website untuk online presence, nak cerita pasal you punya servis, bisnes. Alright. Jadi saya nampak basic hari ni kalau katakan brand, semua brand dah ada dia punya website untuk introducekan dia punya brand. Brand ni dia sebenarnya 360. Dia bukan dia sekadar you nampak billboard besar-besar tu brand, dia bukan. Dia brand ni bila you ada memang ada satu produk yang bagus, you kena develop trust dekat you punya produk. Bila ada brand, dia akan develop trust. Bila ada develop trust, dia akan develop the stickiness in using your product. Maksudnya lifetime value untuk menggunakan dia punya produk tu akan lebih lama. Kan? Saya dulu pakai Android. Saya dulu memang pakai Android, pakai iPhone. Tapi sekarang ni memang saya pakai Apple ni produk lah. iPhone dulu pakai Android, iPhone sebab dulu memang saya develop app kan. Jadi ada ke deploy dekat Android, dekat iOS. Tapi saya nampak Android dan iOS kedua-duanya brand yang sangat kuat dan dia ada peminat dia yang tersendiri. Jadi you kena you punya brand position tu, you kena spesifik. Awal-awal tu you kena siapa you punya target audience kan. Jadi you tekankan dekat you punya idea segment, you punya target audience siapa, dan you spesifik target dekat your audience, dan kemudian mungkin daripada current audience you dia akan merepak. So bagi saya word of mouth brand recommendation tu lebih best berbanding terlalu push dekat digital marketing kan. Digital marketing tu basically dia hanya awareness je. Brand ni lain. Brand ni dia satu value. Dia meluas. Brand ni sebenarnya satu topik yang nak kena sembang lebih. Kemudian dia kena ada business model, NABC, BMC, NABC, need approach, benefits, competitor. Lepas tu dia mungkin siapa-siapa yang dah run business dia tahu business model canvas. Ni basic lah. Benda ni just untuk mapkan dia punya idea tu, rangka tu, okay, you nampak apa benda yang you nak buat. Kemudian dia kena ada go to market strategy. Go to market strategy, you kena tahu apa benda yang you nak jual, siapa yang you nak jual, pada siapa you nak jual, kenapa, how, where, when. Go to market ni sangat penting. You dah ada produk, kalau you ada produk canggih macam mana pun, kalau go to market strategi tu salah, you tak dapat penetrate dengan cara yang betul. Kalau go to market strategi you silap, you tak dapat penetrate target audience yang betul. Alright? Jadi hari ni buka buku, buka apa notepad ke apa, tuliskan. Hari ni saya nak jual gong pisang. Nak jual gong pisang pun kena go to market strategi kan. Okay. But kalau nak jual gong pisang, paling penting strategi adalah location. Location kat mana yang paling ramai orang nak makan pisang. Mungkin kena location yang tengah-tengah panas kan. Tengah-tengahnya orang lalu lalang banyak. Benda tu kan menjadi salah satu strategi. Location, benda basic. Kalau idea bisnes yang simple pun kena ada go to market strategi. Tapi sebenarnya benda ni bila you dah in mind, you dah secara ad hoc, you dah boleh rangka kan. So macam kalau bisnes apa, you punya produk tu very complex, you cuma market size, you punya so and so punya apa product and audience you mungkin very wide, dan you perlu mapkan, dan you kena sit down, you buat you punya go to market strategy. Akhir sekali, mungkin cepat juga saya nak habiskan ni. Akhir sekali, sebelum saya share basic fundamentals, dan saya sharekan based on point yang saya share tadi tu, 1 hingga 6, hingga 7 ni, dengan perjalanan saya. Mungkin kita ada baki lebih kurang 30-40 minit ni, saya akan sharekan saya punya experience, saya punya journey. Okay, last kali sebenarnya, mulakan dengan apa yang ada di tangan. You pandai buat apa? Okay, you pandai buat design, you mulakan dengan design. You pandai apa? You pandai memasak. Okay, you buat dari rumah dulu, you buat bisnes dari rumah. Ini kalau katakan nak buat bisnes, you kena start apa benda ada yang dekat tangan. Tapi
Kalau you nak betul-betul grow dengan apa yang you dah ada strategi tadi tu, insya-Allah kat situ baru dana tu menjadi you punya orang kata top priority, sebab you dah ada ready benda yang you nak bawa. You dah ada you punya audience, you dah ada you punya customer yang dah pakai, you nak grow kan. Bila nak grow kan, itu baru masuk funding. Saya tak nak letakkan benda tu sebab dia terlalu heavy untuk di-sharekan. Tapi untuk grow you punya business, you kena ada funding. You kena set you punya goal. You dah start business, you kena set. Sama you nak business lifestyle, you just business yang asal nak boleh bagi you punya gaji, boleh bagi you punya staff makan cukup, itu you kena decide. Tetapi better you kena decide terus daripada hari pertama, idea aku ni boleh pergi dekat US market lah. Orang US ni tak adalah hebat mana pun. Orang kita ni lagi hebat. Aku rasa boleh pergi jauh ni. Maksudnya you terus fikir, aku punya benda ni, kalau aku buat goreng pisang ni, kalau aku bagi orang US makan ni, mesti boleh viral ni. Maksudnya dah fikir kat situ lah. Contoh. So maksudnya business ni nak lifestyle ke ataupun nak grow sampai ke IPO. Nak ke IPO tu dah satu benda topik yang sangat besar. Dia kena faham pre-IPO, IPO. Okay. Itu saya tak nak share. Okay. Saya nak share hari ini. Juara kampung, juara dunia, mana satu pilihan anda. Paling penting sebenarnya bukan tu, apa benda yang you kena readykan. Okay, jadi saya sharekan daripada saya zaman belajar. Masa saya belajar dekat UTM pada tahun 2012, saya develop game. Okay, saya memang jurusan computer science, jadi saya buat game. First tahun pertama saya belajar buat game, saya terus join bootcamp. MDEC, terima kasih MDEC dan juga UTM. Dan saya menang. Saya buat game tu, game Super Sweeper, Bank Balance Sweeper. Masa student juga, saya join satu hackathon. Saya join hackathon, nama hackathon tu DBS Bank Hackathon Challenge pada tahun 2014 di Singapura bersama saya punya kawan. Partner saya hari ni tu Amir, rambut pacak tu. Amir. Partner saya ada dua orang Amir Fazwan dengan Ahmad Fikri Zaman, ataupun orang panggil dia Jebat. Okey, inilah masa ni saya zaman belajar saya. Okey, terima kasih kepada Magic X. Mungkin Dr. Shah ke tengah tengok ni, mungkin Dr. Fahan. Dr. Shah antara orang yang banyak bantu saya ketika di Magic X. Kita jumpa, makan sekali, bincang pasal bisnes dan sebagainya. Okey. Pada tahun 2014, habis dia belajar, saya terus set saya punya workstation. Ni saya kat Magic ni, dekat UTM. Saya terus set saya punya workstation, di mana kawan-kawan saya yang dah habis belajar kan, bila masa dah habis belajar, semua orang busy prepare dia punya resume, nak cari kerja. Saya busy prepare nak set up company. Set up saya punya business strategy dengan saya punya partner. Okay, masa dah set up company tu, saya sendiri, saya memang game developer, sebenarnya saya buat game. Saya punya partner, kita banyak venture pada few segment of the IT business lah. Basically kita buat website, kita buat sistem, buat game, macam-macam. Anything yang related to development, kita cuba. So Alhamdulillah, time tu kita buat game, DDM Friends, kita partner dengan Digital Jurulan dan Expo. Alhamdulillah, sehingga hari ni more than 3 million above lah jumlah download. Dia lebih 3 juta dah sekarang ni. So app ni dapat top 4 pada tahun 2016 Best of Games of 2016. Alhamdulillah, ni antara pencapaian saya dan juga tim saya lah. Tim saya yang ni tadi yang saya dah sharekan tu. Dan hari ini daripada Cool Code, daripada kita buat app, kita buat game, ini saya dengan partner saya, kita venture dalam business cloud. Benda ni sangat teknikal. So hari ni memang even sekarang ni pun it's a cloud streaming kan. Facebook
kan. Semua anything is apa orang panggil proses menggunakan cloud computing. Right? So saya dengan partner saya. Ini gambar screenshot diambil dari majalah SME atas saya, SME Magazine. Alright. So bila you sebagai seorang usahawan, you kena sentiasa help each others dengan you punya partner ke, dengan you punya kawan-kawan ke, family you kena sentiasa bantu orang. Bila you bantu orang, the more you bantu, the more knowledge you gain. Maksudnya, the more you share, macam sekarang ni kan, saya share secara live, apa yang saya dah buat, apa semua. Mungkin saya punya ilmu bertambah sebab saya secara tak langsung saya belajar ketika saya share. Usahawan, mungkin dia akan jadi CEO dan CEO adalah Chief Everything Officer. You kena sentiasa 100% self-development diri you sendiri. You jangan bergantung pada siapa, you sendiri. You nak buat apa sekalipun, you kena depend 100% pada diri you sendiri, grow yourself and grow your partners, with your partners and grow your business. Pada tahun 2017, okay, jadi 2014 saya establish Cool Code Software Company. Pada tahun 2017 saya launch our product Run Cloud bersama saya punya partner Amir dan juga Fikri. Dan pada tahun yang sama juga saya di-invite di TechCrunch Berlin. TechCrunch ni satu event IT, event teknologi yang sangat berprestij. Contohnya pernah pergi ke sana, banyak nama besar, Dropbox, mungkin Facebook pun pernah. Maksudnya diorang bermula pernah join lah, maksudnya pernah di-invite di Tech Conference ni. Alright, jadi saya featured on stage dan bercerita tentang saya punya solution, which is Run Cloud, simplifying your cloud and application deployment. Hingga hari ini, alhamdulillah, Run Cloud telah diguna pakai. Saya punya customer Run Cloud software ni lebih dari 100 buah negara lah sekarang ni. Okay, saya buka sikit website Run Cloud. Okay, ini website Run Cloud. Okay, ini saya punya produk lah. Alright, Run Cloud. Ini saya punya Run Cloud ni. So hari ini latest Run Cloud dah manage lebih 376,000 domain. Maksudnya Run Cloud ni antara fungsi adalah manage website dekat cloud. Even Run Cloud ni pun kita manage menggunakan Run Cloud website ni kita manage menggunakan Run Cloud. Alright, so lebih 300,000 domain yang kita dah manage since 2017 dan masih 3 tahun ni lah. Alright. Jadi itu yang saya nak sharekan tu. Maksudnya saya relatekan bila kita nak buat something ni, kita nak jadi dunia atau jadi saya sebenarnya tak share slide. Saya dari tadi saya tak share slide saya. Semua nampak ke slide saya? Allahu Akbar. Sebenarnya sepanjang saya share tadi tu, saya tak share saya punya screen. Ni organizer baru inform. Mungkin organizer ni pun terlambat nak inform. Saya punya screen share ni. Kalau inform awal tadi tu saya terus inform, kan? Kan cantik sikit. Saya sepanjang saya share tadi tu saya tak share screen. Inilah orang kata bila kata Allah nak uji kita ni terlupa, itulah dia. Kan? Okey, saya summary kan apa yang saya share. Okey,
saya summary kan, okay, juara kampung, dia nak jadi juara kampung ke juara dunia. Okay, so nak jadi juara dunia ni you kena berperingkat. Even kalau nak jadi seorang player yang baik, you akan jadi juara wakil sekolah dulu, wakil negeri, wakil Malaysia, dan kemudian you menang. Okay, jadi bersediakah anda? Okay, ini website saya. Saya summary-kan balik, saya akan flash balik. Ini website saya, you all boleh tengok dekat rizkihikmat.com, you boleh follow saya punya Facebook. Saya adalah anak penjual ayah saya dulu jual cakwe dekat Taman Peling. Kemudian SPM saya jual burger dengan abang saya dan saya jaga sepenuhnya depan Salmon E di Taman Situ Pika. Saya jual burger. Kemudian saya sambung belajar di UTM. Okay, di UTM saya habis belajar pada tahun 2014, degree computer science, master. Alright, jadi saya tadi cakap bersediakah anda? Adakah modal tu menjadi you punya first persediaan? Bagi saya tidak. Okay, you kena ada satu mindset yang kuat, you kena stay positif, dan you kena ada SWOT analysis. Analiskan apa you punya kekuatan, apa you punya kelemahan dan peluang dan cabaran. Okay, SWOT analysis. You kena ada SWOT analysis, kemudian you kena ada team, kemudian you kena ada team. Ini team saya. Okay, tadi rupanya saya sepanjang tadi share, tak ada gambar. You all mesti rasa boring sebenarnya. Apa benda Arif cakap ni? Tunjuk team tapi apa benda sebenarnya dia share ni kan? So inilah team saya. Okay, ini team saya masa tahun 2014 tu. Okay, banyak junior-junior saya daripada UTM pun join saya. Dan you kena ada brand, you kena online kan brand, you kena ada website. Contohnya kan, dan you kena ada business model. Ini contoh framework business model yang you boleh rangkakan. You kena ada go to market strategy. Okay, you kena ada go to market strategy. Kemudian banyak benda you kena funding kalau you sebenarnya nak lajukan bisnes bila you ada funding yang kuat kan, dengan team yang passion, yang team dah solid, produk dah solid, funding ada solid kan. You ada contoh 10 juta kat poket, you mungkin insyaAllah boleh laju lah. Exponential growth tu mungkin insyaAllah ada. Ni zaman belajar, saya buat game, saya join hackathon kat Singapore, saya menang masa belajar kan, menang wakil UTM, ialah buat bisnes masa belajar kan. Menanglah dapat 10,000. Ni saya punya first workstation, lepas belajar, saya set up saya punya workstation. Student lain dia sibuk buat resume, saya sibuk buat set up saya punya own company. Ni game saya develop, saya punya company Good. Kita develop game Didi and Friends. Kita partner dengan Intelligent Resto, Omah Hana pun ada, kita pun ada kita punya own produk juga banyak. Best game of 2016. Dan ni saya punya team tadi, ni saya punya partner Fikir dan juga Amir. Kita buat Run Club. Alright, saya dah cakap tadi, you jadi CEO, you sebenarnya you adalah Chief Everything Officer. 100% self development. You kena self development. Kemudian saya launch saya punya Run Club tu. Basically saya invited di TechCrunch. Ni gambar saya semasa saya featured on stage di TechCrunch. Alhamdulillah hingga hari ni Run Club dah lebih 1 buah negara lah dah menggunakan Run Club. Okay. Ini satu website. Ni website Run Club. Ini satunya website Run Club lah. Ini website Run Club. Saya dah manage lebih 376,000. Run Club dah manage over 376,000 domain application. Maksudnya Run Club ni kita manage website. Maksudnya manage website dekat club. Lebih mudah nak faham macam tu lah. Kita manage website dekat club. So even Run Club ni website ni pun manage menggunakan Run Club. Okay. Alright, 100 lebih plus country. Active users Run Club. Saya punya Run Club ni, kita punya Run Club ni 23% pengguna datang dari US, UK. So basically kita dah onboard lebih kurang 40,000 users across the world, dan kita dah sejak 2017 pencapaian sebanyak 16 kali ganda hingga hari ini. So lebih 10 award,
macam-macam lah. Alhamdulillah lah, ini rezeki. Rezeki doa mak kita, rezeki doa mak ayah kita. So saya menang macam-macam award pada tahun 2017, 2018, 2019. Okay. Ini gambar, ini antara saya rasa one of the best lah. Saya punya achievement sepanjang saya dalam run my punya business ni, run club ni. Startup World Cup masa ni saya regional winner dan top 28 finalist at Silicon Valley. So gambar tu saya pitch 2 minit dekat audience di Silicon Valley. Tentu memang ramai. Saya rasa ribuan ada juga tu tentu. Memang ramai lah. Saya di Silicon Valley. Kemudian Apita Award saya dapat Apita Award dan International Apita Award di Guangzhou, China pada tahun 2018 sebelum Covid yang salah faham. Ni gambar ni sebelum Covid. Saya adalah juga merupakan e-founder Alibaba, certified e-founder Alibaba. Saya pergi Alibaba HQ. Saya belajar dengan masih ada satu macam program tau. Jadi saya terpilih, one of the founder dekat Malaysia terpilih untuk ke Alibaba. Okay, saya belajar dengan VP tapi tak berkesempatan jumpa Jack Ma tentu. Jack Ma busy. Ini just saya di media sosial. Alhamdulillah tahun ni pada April selesai. Arif Tukiman dipilih. Seorang anak Jati Johor. Okay. Ni bukan nak bangga, ni dah share. Ni share. Maksudnya saya dah share satu perjalanan. So pada tahun ni alhamdulillah Forbes Asia dikenal saya sebagai Forbes Asia 30 under 30. Okey. Saya mewakili sebagai warga Johor jugalah. Sebab okey, sepanjang perjalanan saya dalam dunia bisnes ni, dunia entrepreneur ni, daripada 2014 saya buat ads, buat game. Masuk rangkap dia, saya terus think big. Bila saya tengok potensi produk tu boleh pergi sampai mana. Bila saya nampak benda ni boleh pergi sampai satu dunia, dalam masa 2 tahun, saya habiskan masa saya. Saya pergi ke US, saya pergi ke London, Birmingham, Jakarta. Saya meet up dengan saya punya customer, saya fahamkan apa kehendak mereka, saya fahamkan environment dan apa panggil local kat sana, macam mana dia orang fikir, macam mana dia orang interact. Dan bagi saya benda itu sangat perlu sebagai business owner. Bila you dah kembang, you dah ada customer di US, di UK, you kena berada di sana. You kena faham macam mana jurang ni. Alright, saya dah jadi even saya ada kita di Run Club ada more than 10 global ambassadors, Afrika, Jakarta, Indonesia kan. So ini just gambaran lah. Okay. Alright, jadi hari bila sebut pasal idea, it's all about technology. Okay, you kalau nak buat bisnes sekarang hari ni, kalau you tak ada teknologi, you akan ketinggalan. Teknologi tu semudah you kena ada telefon pintar, kan? You kena ada WhatsApp. Kalau you tak ada WhatsApp hari ni, you susah nak reach you punya customer. Even sekarang ni pun kawan saya buat Yeza tau. Mungkin saya share je lah. WhatsApp ni, dia Yeza app ni, dia memudahkan user untuk buat bisnes menggunakan WhatsApp. Jadi, sekarang ni, you kena ada at least. Kalau you nak go online, okay. Mesti dia kena start explore pasal e-commerce ke. You kena ada website you sendiri ke pasal untuk introduce business. Okay, website. Jadi, kalau you nak buat website ke apa, you tak faham, mungkin you boleh reach dekat saya punya website juga lah, mungkin saya punya team boleh tolong untuk assist. Alright, okay. So I think big. Jadi berbalik kepada topik ini, iaitu topik kita hari ini, kita tadi cerita pasal juara dunia versus juara kampung versus juara dunia. Bila mana you ada satu minda yang terbuka, sangat terbuka, iaitu you berfikir dan besar, dia mempunyai impian besar. Angan-angan dan impian adalah percuma. You tak perlu bayar. You tak perlu bayar 1 sen pun untuk mempunyai impian yang setinggi langit. Contohnya kan. Cakap besar. Maksudnya bukan you sebenarnya nak
berimpian besar tu, you just cakap besar tak, you kena buat. So bila you ada satu minda think big ni, akan membuatkan you tahu sampai mana you punya potensi, you punya capability untuk bring you punya idea, you punya business ke mana. Sampai satu tahap mana je nak jadi. Jadi saya kalau cakap Ramadan, saya nak bawa Samir Rangkap ni seluruh dunia menjadi satu solution. Pada hari ni semua orang pakai cloud, kan? Ya, semua dunia, dan insya-Allah 2025 saya pengen nak ke IPO. Maksudnya nak sampai level ke IPO. Maksudnya menjadi salah satu, mungkin you all semua yang tengah live doakan. Mungkin Rangkap menjadi salah satu company unicorn contohnya. Okay, contoh doakan yang baik-baik, kan? 1 bilion valuation. Anak jati Johor dapat mentempah nama company-nya $1 billion di satu dunia tahu. Yes, pada itu orang tahu, negara Johor lah, maaf. Maksud negeri Johor ni, kan, maksud Malaysia ni. Jadi saya tak langsung dia akan membantu kita punya society, kita punya branding. Saya suka membantu lah. Kalau you all nak apa-apa bantuan ke, apa tips ke apa, mungkin insyaAllah apa yang saya boleh bantulah. Alright, what's next? Jadi apa seterusnya? Alright. What's next? Arif Tukiman, apa? Lepas ni awak nak buat apa? Ramai juga tanya saya, Arif, apa yang you nak buat lepas? Jadi saya rasa even sekalipun you adalah juara dunia, you juara kampung ke apa, bagi saya menjadi dunia tu bukanlah penanda aras bahawa you sudah sukses. Kalau you rasa you bila achieve something, contoh you dah buat sale 1 juta, kan, you rasa you dah sukses. Bagi saya tidak. Bila you dah menang pertandingan, you dah menang main bola, kan, menjadi juara, itu tak bermakna you sudah sukses. Bagi saya, sukses itu adalah satu destinasi. Di mana perjalanan. Sukses itu bukanlah satu destinasi. Success is not a destination. Success itu adalah perjalanan kita. Success is not a destination, but success is a journey. Success is not a destination, success is a journey. Maksudnya, success ni perjalanan. Dia tak ada satu titik point mengenai you dah sukses, bukan. But orang yang dah sukses, dia mungkin jatuh balik. Mungkin pada tahun 2000 dia mungkin adalah juara Piala Malaysia. Hari ini dia bukan lagi. Macam mana keep momentum? So itu adalah perjalanan you. You kena sentiasa berjalan. You kena sentiasa belajar. So hari ini saya just nak share, make your parents and family a part your journey. Sentiasa bawa you punya parent tu sentiasa proud of you, sebab you sentiasa bawa dia, kan? Bawa mak abah you bersama you punya business success journey tu. Alright, so make parents and your family a part of your journey. Alright, so work hard but smart. Standard ni, saya rasa standard benda ni kepada semua usahawan baru, usahawan muda dekat Johor. Dengan adanya bakat, dengan adanya usaha, insya-Allah you berjaya. Berkat, usaha, dan satu lagi, saya terlupa, tawakal lah. You kena ada tawakal. InsyaAllah you berjaya lah. InsyaAllah. Tak ada yang mustahil di dunia ni. Even dalam surah Al-Insyirah. Okay, dalam surah Al-Insyirah, Allah dah sebut di dalam Quran sebanyak 2 kali. Alright, sebanyak 2 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al yusri yusra inna ma'al yusri yusra fa iza faghta fansab wa ila rabbika farghab. Allah sebut 2 kali dalam Quran. Setiap kesusahan ataupun kepayahan kita, insya-Allah akan adanya kesenangannya. Kepayahan hari ini, you payah hari ini sebab COVID-19. Kalau you yakin dengan surah Al-Insyirah ni, insya-Allah you akan sentiasa semangat, you buat juga
dengan apa sekalipun cabaran yang sampai, fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al usri yusra. InsyaAllah kemudian dia ada kesenangan. Jadi saya rasa itu sahaja yang saya nak sharekan. Saya harapkan apa perkongsian saya share hari ini memberi manfaat, memberi manfaat lah. Dan apa benda yang baik, you sharekan kepada orang lain. Sekiranya tak baik, sekiranya saya tersilap bahasa ke kata ke, kan, tersilap ke apa-apa sekalipun, maafkan saya. Sebab manusia tak lari pada segala kesilapan. Ini gambar saya ketika saya berada di Google Office. Saya cuba dia punya basikal Google. Ini memang saya berada di Google Office di Silicon Valley. Alright, so saya rasa itu sahaja topik hari ini yang saya nak sharekan. Kepada semua follow-follow PUJB, ada tak persoalan, pertanyaan, apa-apa mungkin kita boleh go through dekat komen ke apa, kita punya organizer, Encik Azizi. Juara kampung versus juara dunia. Baru nampak tuan. Maafkan saya lah. Ya Allah, tadi terlupa. Saya terlupa nak share saya punya screen. Okay, jadi mungkin kita boleh go through chat lah. Kita go through chat. Saya stop sampai share screen. Kita go through chat. Facebook chat. Ada pertanyaan? Kalau tiada pertanyaan, insyaAllah semua boleh apa-apa you boleh ke saya punya Facebook ke, okay? You boleh follow saya di Facebook, you boleh follow saya di Twitter, okay? InsyaAllah kita akan sharekan, saya akan sharekan ataupun saya akan bantulah apa yang saya boleh. Alright. Saya nampak apa yang saya sharekan ni sebenarnya satu benda yang basic. Sekiranya you all nak mencuburi dan menjadi usahawan atau sudah membuat bisnes tapi tak tahu macam mana nak start, jadi saya rasa apa yang saya sharekan tadi tu harapnya dapat memberi manfaat. Okey, itu saja. Terima kasih semua. Okey, jadi saya mungkin nak rehat malam ni. Esok saya dah nak ke JB, saya nak bagi JB. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada Encik Azizi, organizer untuk live kita hari ini di PUJB, okay, di page Perbadanan Usahawan Johor. Assalamualaikum semua dan selamat malam.